Kenal diri sana. Okay, siapa dia? Makan ais krim ke apa tu? Makan ais krim apa? Nama apa ais krim? Nutella Relax Sundae. Nutella Relax Sundae. Okay, sebab apa pilih Nutella Relax Sundae? Rasa nak try sebab nampak sedap. So kita try dululah sambal dia. Nutella Relax Sundae ni boleh dimakan ataupun tidak. Okay, terus. Dalam Deluxe sana ni agak sedap sebab dia rasa coklat, memang sedap. Okay, so boleh lah kalau datang sini nak makan Nutella Deluxe Sunday pun saya recommend lah benda ni. Okay, memang sedap. Terima kasih. Bye-bye. Bye.